So hari ni kita akan buka untuk tengok box ada apa dalam box ni. Ini contoh box Greenwood pole saw. Maksudnya pada main unit ada extended shaft, lepas tu dengan dia punya gergaji lah saw. So apa yang ada dalam ni adalah main unit ada safety switch, tekan ni baru tekan ni, lepas tu battery slot. Okay. Lepas tu dia ada extended shaft. Contohnya macam ni. Kita bila dia sambung macam ni je. Tekan twist. Tak nak pakai benda ni pun tak apa. Kita cabut, pakai yang pendek. Tapi kita tunjuk yang ni dulu. Ni adalah dia punya saw, gergaji gergaji ni nampak tajam lah, 8 inci gergaji. So dalam ni kena letak minyak pelincir untuk mata gergaji ni. Ni Greenwood 40 volt dengan 4 amp power AH. So ini dia punya untuk ketatkan gergaji tu. Ada nak longgar, ni untuk adjust. So bila dah adjust, kita ketatkan balik, bagi dia ada macam ada play sikit je kat sini, jangan terlalu longgar. So ni casing untuk protect mata gergaji. Dan ini adalah level minyak kita. So kita pastikan minyak ni sentiasa ada lah kalau kita nak pakai. Lepas tu ada juga dia kasih bateri 40 volt lithium ion. So datang dan daripada kotak fully charge lah. Bateri nampak baru, 2020 punya manufacturing. So bateri ni bateri baru lah. So nak pastikan dapat tu, bateri tu main peranan penting. Pastikan bateri tu jangan terlalu lama, dalam 5 tahun ke, sebab bateri akan kurang power dia kalau over the time. Kotak dia lah. Dapat charger, universal charger untuk Greenwood sendiri lah. Dia ada 2.2 amp untuk charge. So kalau nak charge dia boleh slide macam ni je. So plug dia akan dekat sini, wire plug dekat sini. So nak detach, simply tarik. Dia boleh gantung juga, ada option untuk gantung benda ni. So macam letak kat dinding, slide. Yang charger ni dia datang dengan 2 optional. Maksudnya sama ada kita nak pakai plug 2 pin ataupun UK plug pin 2.
juga kasih shoulder strap. Ni shoulder strap mana attachment yang tengah ni kita boleh letak shoulder strap. So bila kalau kita nak potong dahan, kita boleh sangkutkan dekat badan kita. Ada juga free gift. Dia bagi free gift. Ni Greenwood, ni daripada Greenwood official store dekat Lazada. So dia bagi free gift guard mata, dia bagi glove dan bagi USB port lah. Tak tahu ini macam free gift lah. So apa yang penting adalah ini untuk charger dan bateri dia bagi 1 tahun warranty. So 1 tahun warranty, kat sini ada serial number lah. Kat sini ada serial number dan dekat bateri juga ada serial number. So untuk main unit, untuk main unit ni semua ni sekali motor dia semua tu dia ada 2 tahun warranty. Ini daripada warranty Greenwood Malaysia lah, official store dekat Malaysia. Ni model ni adalah dekat tulis pula. Tapi selalunya model ni adalah sama sajalah across the line. GB Greenwood, GB 40 Pulsar PS, something like that lah. GB 40 PS Pulsar PS. Tak silap dia ada jual lagi satu variant, iaitu variant di mana yang dia the top part ni dia boleh tukar dengan H trimming. H trimming ni maksudnya kalau kita nak trim daun-daun yang kat pokok, so dia akan ada macam yang gunting, yang untuk gunting daun lah. So itu dia ada produk lah. Tapi rasanya benda tu kalau dapat beli asing boleh juga masuk dalam